So, warum kommen? So. Mandle ya. Wah. Isi hari ya, weh. Hasa dirinde. Somosas kotore. Yes, kotore. Break kore. Lelo, hei, hei. Ata dalo. Ini karano, ini mihin. Wedi. Mar hai de ka sahi ya, weh. Kata lu isi bati muni malik le. Are. Aja Iya, mereka tu masa kuliah le, tengah ni aja mitau sih je, sih pagi ni. Hei, saya sejak ni kemau le tau lah. Hari tau tak nih? Hmm. Oleh kelar le, baru mandi le. Pure black lah ni. Layer ke, how hard le ya? Pura local lah na, semua pun hard je hit lah ni. Anak kini sih dasar dah roh ni. Kau tu ni ke saya ni sih ni. Kau aja. This one? Yes. Itu na betul lah. Ini jo. Ini mana? Cari mio. Jo kalau ini mana? Kalau saya go.